baja ni ada dua kumpulan, yang kimia. Okey. Bila yang kimia ni apa perbezaannya kan? Yang tidak kalah dia cepat. Tidak kalah dia cepat. Kenapa? Mungkin dia ada macam apa ni, dia ada something yang dia boleh booster, beransang. Ada, dia kimia dia nak beransang apa? Chemical reaction dia sebab dia Jadi dia apa? dia bagi extra nutrient untuk dekat. No, nothing extra whatever. Apa yang ada kat sini ada kat sini ya. Yang bezanya apa dengan kalau kita letak baju ni dekat baju ni? Jadi dalam formula dia boleh komposisi dia Daripada segi larutan dia. atau kita kata pembebasan nutrien tu lebih cepat kimia sebab dia tak ada bahan organik untuk pegang dia untuk mengikat dia, tak ada dia yang kimia ya. Makna you letak je air so dia keluar. Sebab ini dia ni tak bagus kalau dia kena, kita kata everything kena precise sikit, ikut kehendak pokok. Kalau pokok tu kecil, kita tambah banyak baja ni, pokok tak boleh ambil nutrien. Jadi apa jadi pada susu yang dibebaskan dalam air tu? Bila tak diambil oleh tanaman, Weeds-nya dapat. Dia akan masuk into our ecosystem, and then further down dia akan masuk dalam air, yang mana air tu kita consume. itu menyebabkan kontaminasi, ya, pollution. Ini yang kita tak mau sangat dengan kimia. Kalau kita amalkan good practices, ya, amalan yang bagus, like get on that, dan juga kalau kita sayangkan alam kita tak mau guna sangat banyak-banyak ni. Nah, itu dari segi in situ. Tapi kalau keburukannya ex situ tu banyakkan sebab sintetik ialah buatan kilang. Jadi ada impak kilang pada environment. Itu kalau yang organik tu orang yang cinta alam, dia tak nak pakai ni sebab bukan pasal dia bila dia apply dia ni, tapi prinsipnya aja, right? Prinsipnya dia mencemarkan, ya. Itu sebab saya bawa pergi organik apa kan, ya. Tapi yang bagusnya sebab dia kimia, dia ikut formulasi yang tetap, dan kandungan nutrien dia adalah lebih tinggi daripada yang okay, sebab yang ini 50% lebih dia adalah organik, ya. Dan dia tapi organik itu mempunyai nutrien juga, hanya dia perlu rebut sebelum dia akan release. Okay, so when you make macam baju organik, ni juga ini pun baju organik, ya. Baju tai yang baju tai kambing, ya. Itu juga organik. Ini macam ni baju humus. Apa dia humus? Faham kan? Atau banyak yang terminologi yang diletak di sini, kalau kita tak faham, kita salah guna, ya, dan kadang-kadang sengaja diletakkan untuk memperdayakan kita. Ini yang trademark ni kan. Jadi kadang-kadang kita tengok ni, apa benda ni, apa dia ada kan, right? Tapi kalau yang bagus, dia akan letak juga nombor ni. Okay, so what is this number? Okay, ini kan you all very familiar with this, right? Merah dan kuning. Apa bezanya? Hijau dengan hijau, merah, ikan bunga. Jadi apa beza juga kenapa ada lain pula untuk daun apa ni, lain untuk yang nak bunga. Yang dengan chemical itu yang lain. Yalah, kenapa? Kenapa begitu? Beli kat nursery cantik, balik rumah tak nampak. Sebulan je dah kenal. Kalau kita macam you all semua kan survivors kan. So what you need to eat only the normal one or what?
kan. Jadi dia ada lebih lagi keperluan dia. Formulasinya tu lain. Sebab dia untuk berbunga dia memerlukan nutrien yang berbeza, bukan nutrien yang berbeza, tapi amount dia tu berbeza. Memerlukan lebih certain unsur. Kan? Kalau untuk daun dianya banyak nitrogen. Nitrogen dan P dan K juga. So ni ialah NPK kan. NPK. Okey, berapa unsur agaknya yang tanaman perlu? Nutrien untuk tanaman. Berapa? Basic kita lah. Basic. Semuanya total. Kita tak tahu, kita hanya buat NPK tu pasti. Oh no, banyak lagi. Banyak. Gas. Dalam table kita kan, periodic table tu berapa? Expert. Look at me. No, I want to know how much you know. Right? Jadi I will know. Katanya tak ada apa-apa sebenarnya. Ikut apa orang yang jual. Kalau kita taruh Jadi kita sebagai consumer, kita yang menjaga. Kalau kita menjaga pokok-pokok kita, dan kita tak boleh hanya macam makanan yang kita ambil, kita tak boleh hanya producer dia bagi, itu kita trust them, right? Oh, ini okey, dia kata ini safe to eat, ini tak, kan? Dia tak akan kata tak safe. Sebab kita sendiri mesti educate yourself, ya, mesti belajar makanan kita makan tu, kan? Sama juga kita mesti belajar apa mesti. I just will share with you so that you can share the labeling. The labeling of the essential. Nanti I ask. Ya. So yang kita kena tahu apa, kalau tidak macam mana kita nak mengurus tanaman kita tu. Macam mana kita nak mengurus apa pertumbuhan dia, macam mana kita ya. So okey, keperluan basic untuk tanaman, ya, selain daripada nutrien ni apa lagi? Apa yang basic? Air lagi? Cahaya matahari lagi? kasih sayang. Tanah ialah media. So kita boleh juga tanam dan air kan, media untuk tanam. Ya, semua ni ada dia punya function lah kan, media untuk support dan sebagainya. Ya, one more. Udara. What part of udara that it needs? Carbon dioxide. Right, so udara. So tanpa sunlight, tapi now we can give a synthetic sunlight, right? Buatan kita give the light and that. Tapi whether macam pokok yang besar macam mana kita nak bagi kan? Ya, yang itu certain limitation carbon ni. Tak ada, yang the rest tu, ya. So actually the main unsur yang kita dapat daripada udara is carbon, hydrogen, oxygen, right? Dari situ kita dapat carbon dioksida, right? So pokok tu perlukan carbon, hydrogen, oksigen untuk membuatkan organik dia tu, biomass dia, ya, sel-sel dia. Dan juga, ya, yang lain tu, nutrien yang lain, apa? NPK. Jadi kesemuanya actually in total at 17. Yang setengah pokok 18, ada extra lagi dia. Right? Banyak tu. Bukan kita pun perlu banyak tu. Ya. So actually dibagikan kepada nutrien makro, nutrien mikro. Ya. Nutrien ni unsur lah, ya. Unsur makro dan mikro. Yang makro tu apa? Makna apa makro tu? Ini kita tak tahu ni. Makro makna kita juga perlu makronutrien and mikro. Makro makna kita diperlukan dengan jumlah yang lebih banyak. Is amount actually. The rate, ya. Sebab tu yang lebih banyak sekarang dia perlu NPK. Jadi
Itu kalau kita bagi NPK dia akan grow, but dia akan ada limitation lainnya kalau kita nak grow lebih. Right? So NPK makro yang perlu dia banyak. Lagi apa? Nitrate, magnesium. Nitrogen tadi dah. Jangan nitrate tu bukan unsur dia dah jadi formula. Magnesium lagi. Macam kita lah. Dia perlu apa lagi? Kalsium. Kalsium lagi. Magnesium, kalsium, Ada satu garam dia phosphorus pakai Epsom. lagi. Epsom salt tu dia apa bahagian natrium. Epsom salt. Sebab apa? Epsom salt is calcium, fluoride and then sulfate. Pakai itu. Apa? Pakai itu apa? Pakai itu juga sih. Ya. Nanti itu kita cakap pasal unsur. Unsur makna dia tak ada gabungan oksigen, unsur aja. Unsur. That one dah jadi ion. Nitrate is an ion. Kalau calcium nitrate tu dia compound sebatian. Jadi lagi satu baca kimia ni dia boleh hanya memberikan satu unsur dan ada lagi satu baca yang boleh bagi lebih pada satu unsur yang 3, 4. Ini kimia daripada kilangan. Ini urea. Semua tahu urea kan? Berapa unsur dia urea? Banyak yang tak tahu. Only nitrogen. Only nitrogen. Only nitrogen urea. Urea is is an organic actually organic compound but synthetic. Ini kadang a bit confusing. It's better to say baja kita kata baja kimia kan. But dia ada organic dan setengah orang kata inorganic, organic no. Dia actually ini is organic compound. CONH2. So nitrogen is the main one. The other is carbon. Yeah. So this one, yang ini bagus untuk rumput. Tapi, you see, okay, there is a single one. Yang ini yang kita kata, ini pun more like, ini more than one. Ini aja yang single. Lepas tu, yang lain tu kalau kita nak bagi potassium saja, tapi dia akan datang dengan dia tak boleh single. Ya? Potassium nitrate. Ada nitrogen tu. Kan? Dua nitrogen tu. So dia tak boleh stand by itself right ni. Tapi baca yang chemical ni, yang lebih pada satu unsur ni, dia gabungan daripada nitrogen B dan K dan sometimes magnesium. Calcium lah, magnesium satunya. Right? 4 nutrient ni, 3 atau ada 4. Kalau kita tengok lagi nombor dia kan. Dia dibuatkan daripada different sebatian. Not a single one. Kalau nitrogen dia boleh letak urea, but dia untuk potassium dia boleh nitrate. So it has other element as well. Tapi function dia untuk bagi yang 3 tu yang penting. Right. Okay. So kalau kita tengok ni, ni kena belajar intake kambing. Okay. Di sini dia kata 46% nitrogen. Ni jelas. Kandungan dia 46%, sangat tinggi. Tapi dia juga, ya, jangan pegang dengan tangan. Dia caustic, dia alkali, ya. Jadi kita guna sikit aja, ya. Kita boleh siram dalam kalau pokok untuk yang kecil kan, kita nak bagi dia boost, kita letak sikit few ni dalam air, bagi dia cair dan kita siram. So kita tak datang pokok pun tak banyak. Kan I ingat lagi few years back orang guna Ajinomoto untuk besarkan bunga ke. Tapi dia sekejap je, lepas tu pokok mati. Ajinomoto tu apa? Actually protein. Ya. Dia ada amine. Ya, amine. Dia extract ini bentuk amine. Dia bukan single. Ya. So NH2, right? Plus but untuk nitrogen.
Tapi kenapa nak tanya That's why tak boleh lah banyak-banyak macam kita pun makan Ajinomoto mana bagus. Lepas tu kan, so bila after sampai pokok tu dia macam kenapa? That's why Dia tak tahan. Sama dia sikit pun dia. The other one is that you cannot put dekat dengan dia punya batang. Right? Ini semua caustic. Right? Ini larut cepat. Biasa orang So akan you kena tak, air. yes. So dia larut cepat dekat dengan air tu. Tapi dia hilang dengan cepat juga. So sebab tu kalau kita belajar pasal efisiensi baja ni, kita kena tahu property dia, chemical karakteristik dia. Sebab dia boleh hilang melalui larut dalam air, right? Dan dia boleh hilang ke udara lagi. Dia akan, kita akan bau ammonia, dia hilang lalu. Especially dalam tropika, keadaan basah dan lembab, ya. So be careful urea ni, ya. Jadi Dan saya baca ladang kelapa sawit urea. ya kelapa sawit, yes, dia akan bagi urea, tapi dia juga dia bagi banyak ammonium sulfate. Dia bau dia. Ya, jadi dia akan bekalkan nitrogen dan juga sulfur. Ya, sulfur juga is a macronutrient. Tapi sebab tanah di tropika ni kita pun ada sulfur. Yang organik ada sulfur, so kita tak tambah sangat banyak. But banyakkan baju-baju ni ada sedikit sulfur. Right, sebab unsur dia. Okay, so ikut kat ini single fertilizer dia bagi atau straight fertilizer. Ya, ni je. Macam ada lagi kalau you buat in the ladang, muriate of potash, ingat-ingat. Yang tu dia untuk memberi potasium aja. Okay. So triple super phosphate untuk memberi phosphorus. Tapi as a common user, you don't want to know all that. Yeah, so they don't tell you what it is. Yeah. Tapi yang ini semua dibuat menggunakan triple super phosphate, muriate of potash, and menggunakan juga urea atau ammonium sulfate. So the main one is NPK, tapi dia ada juga sikit-sikit lain. So dalam ni kita ada nama baja nanti. This is just a brand, right? Lepas tu dalam dia punya company tu, dia ada what they call macam super mix. Itu dia je tahu. Macam ni lah, dia je tahu apa kandungan dia, right? Super mix. Ini untuk dia nak tahu. Tapi dia guna word like super, so you get, oh, very good. Tapi 78, lepas tu dia tulis ni with humus. Okay, don't look at that first. Okay, so you have sini, ya. Kalau baja hijau ni, norm ni, kandung dia nombor dia lah 15. So dalam, if you buy this one, saya ambil dia ke rumah, jadi dah tak ada label dia. But if you look at the label, dia like 15. So kalau untuk baja hijau, pokok hijau, all you need is 15. Makna apa 15. Dia actually bukan ratio, bukan nisbah, kandungan peratus. Dia berjangka 46%, tapi dia tak tulis peratus. Ya, dia akan tulis macam ni je, ataupun colon, N colon, P colon. Actually maksudnya peratus. Kalau you ingat 15 jadi berapa dah peratus semuanya? 45. Apa yang lain tu? Kandungan tepung yang hitam gitu kan. Benda filler kita kata, pengisian yang macam tepung atau whatever it is, yang tak ada nutrien. Sebab kalau ada nutrien, susah lah dia nak kira. Ni dia formulate ni, dia kena buat calculation ni. Macam mana nak dapatkan 15. Alright? Yeah. So dia akan release 50% nitrogen, 50% K, makna sama NPK. That's what your green perlu. Right? Tak ada bunga, tak ada buah. So you can apply this. Cukup. Ya, tak payah apply dua-dua. Okey, yang ini adalah untuk, kita kata untuk bunga. Kalau untuk bunga atau buah,
kita tak nak N yang sama angka, ya, makna 1:1, 1:1, right? Ya, nisbah. Dia kena lebih tinggi kalium, lebih tinggi fosforus, NEK. Tapi K yang lebih tinggi lagi kalau untuk buah. Sebab untuk menjadi bunga, awak P tu dia bagus, dan nitrogen untuk keseluruhan pokok. Now you should always Google, kalau tak ni, kalau pokok kuning apa petandanya. Ada semua, right? Petanda apa yang pokok kurang, dia tanda. Jadi kuning makna keseluruhan. Ada petanda kuning di atas saja, tapi yang lain hijau. Ini kerana mobility nutrien dalam tanaman. Kalau dia dah semakin tua, tak cukup ya nutrien, dia akan ambil daripada daun yang bawah. Tapi daun yang boleh mobile saja. Macam nitrogen is mobile. And so the whole plant will look yellowish. Right? Yeah. And the first one it will take is the older leaf. So sebab tu daun yang bawah-bawah tu mati dulu kan. Yeah. Yeah. Okay. So jadi yang ini you see untuk daun N14, P12, K18, dia ada NGO. Kalau macam ni, dia hanya NPK. Yang lain, dia ada NGO, magnesium. Kalsium tak ada selalunya. Ya, sebab kalsium memang ada dalam tanah daripada bahan organik, atau kita boleh letak kapur. Kapur, kalsium. Kulit telur is also for ya. Apa? And then TE. Apa TE? Pas lah. Tengok nombor. Selain daripada itu, baru dia bagi tahu apa dia yang purpose dia. Okay. Now, formulation kalau kita tengok lain-lain tau. 40 ni kan. Kalau untuk pokok betik, kalau kata Bayer lagi dia spesifik untuk betik lain, untuk kelapa sawit lain tu. Dia kita tengok daripada dia punya nombor. Okay. Nah, yang itu ianya kimia yang betul-betul tak ada organik. Tapi yang ini dia ada tulis itu plus humus. Apa itu humus? So actually macam ini bagus ni, tapi you do not know what it is, kan? Humus tu actually ialah bahan organik yang dah direput. Bila satu bahan organik ni, ya kalau kita kata dia dah mature, kalau kita buat kompos dia dah mature, right? Dia akan tak bau lagi, one thing. But the lowest dia akan reput adalah kepada humus. Makna humus ni actually yang akan kekal lebih lama daripada bahan-bahan lain yang organik, bahagian organik humus. So humus ni adalah pula humic dengan huming, ya. Jadi kadang-kadang dia kata, oh ini ada humic acid. Itu makna daripada bahan organik yang dah. Dan humic acid ni dan humic ni adalah yang kata-kata macam growth promoter. Humus ni adalah growth promoter, maknanya dia bagi. Jadi sebab itu kita kata bahan organik adalah lebih baik daripada kimia, sebab dia banyak lagi kandungan yang lain. Dia ada enzim, dia ada dia ada catalyst, humus. So humus ni actually yang kita panggil bahagian yang aktif dalam, yang memberikan sifat-sifat kimianya, yang ada charge gitu. Oh, dah tanah ada negatif, positif semua kan, humus, right? Sebab bila dia dah ni terus ya. Moss tu part of humus ke apa? Moss. Itu moss, bukannya humus. Tak, dia warna hitam. Dia memang warna hitam. Itu daripada peat moss, ejanya MOS. Peat moss. Daripada peat, PEAT, tanah gambut. Tanah gambut memanglah dia ada juga humus. Tapi peat moss tu actually, kalau you beli peat moss, actually bukan dari sini.
daripada Yang beli dari Western, Netherlands. yang is from moss. You know, moss is a pokok kecil. Pokok kecil macam kita buat auto macam tanam orchid tu kan. Yes, that is the moss. Speckman moss lagi. Okay, so peat moss is dia bukan macam ni. Kalau kita kat sini peat kita macam ni. Dia peat moss tu dia belum jadi macam ni lagi. Ya, apa dia Dia macam Ada serabut tu. So kalau ada peat moss tu dia dah hancur jadi ni. Okay, ya. Okay. Tapi dia ambil daripada gambut je. Okay. So that is natural. But kita tak mau guna gambut actually. Kalau boleh kita nak buat sendiri yang kita punya daripada bahan ni. Sebab itu adalah natural, makna dia jual, dia pergi gali peat moss tu. Ini menanamkan, merosakkan tanah dan sekitar. Nanti dia akan, kalau dia nak jual bukan dia nak ambil satu sikit-sikit, bertantan kan? Ini akan merosakkan dari segi hidrologi dan sebagainya. Kita tak galakkan. Dia nak jadikan semula pula moss tu ambil beratus tahun. Kita panggil slow renewable. Dia renewable tapi very slow. So kita tak nak. So kita nak yang fast renewable. So daripada yang kita buat sendiri. Okay. So dah tengok dah semua. You pun semua dah. Okay, nombor semua. That is humus. So makna dia nak memperbaiki lagi daripada bukan saja sintetik, dia campur sikit dengan the active part of organic, that is humus. Right? So humus ni it can be cecair, humic acid, humin ni, itu yang non-active humic acid tu dia ada masuk. Benar. Okay. So yang kimia tu next time when you beli, you tengok aja lah. Tapi you do not know the formula. So sebab tu dia kita ikut dia kata bagus untuk bunga dan semua tu kan. Untuk buah. So then you have yang ini organic. Yang bezanya organic, before that dia pun ada yang organic, ada they choose to, ini tak mandatory, patutnya mandatory lah juga untuk organic, kandungan NPK dia berapa. For your knowledge, kalau dia organic betul-betul, kalau kita buat kompos, ya, kalau gerintang ni tahulah, ya, kalau kita buat kompos, whatever, kita tak akan dapat tinggi nitrogen dia. Ini 8%. It's very high. So dulu usually kita suspect dia ada masukkan kimia juga. Right? Untuk you cannot reach a orang kata reach a fixed figure 888. Sebab bila kita buat sendiri susah. Dia mungkinlah dia 8 to 9%. 8 to 10% or 6 to 10%. Sebab every time kita buat bahan organik macam kita buat inilah, ya, kalau kita buat sendiri lagi berbeza kandungan nitrogen, depend on what we put it. So itu tak kisah, asalkan kita tahu kita. But kalau kita buat baja organik sendiri daripada kompos, kita belajar, kita take that knowledge and see, okay, kita nak bagi dia kaya dengan nitrogen, ya, sebab nitrogen yang bagus pada organik tu kalau tinggi nitrogen. Otherwise, ya, you have to add a lot, banyak. Ni bezanya. Kimia kita add satu sikit je. So, yang ini tak boleh. Ini sebab tu kita kalau macam tanaman ladang tu kita apply in ton per hektar. Ini kg per hektar. Sebab dia ada banyak bahan lain yang orang kata mencairkan kandungan nutrien tu. Sebab ada bahan organik yang tak reput, yang atau yang dia banyak carbon. Ya. So kalau kita nak buat baju yang bagus, you must reduce the carbon. Bukan kata kandung amount dia, tapi ialah is the amount yang kita tambah, ya.
then we have to give it extra boost. Carbon tu memang akan tinggi lah daripada organik, tapi kita nak bagi dia extra boost of nitrogen, PK. Ini yang kita nak tahu, apa kita nak tambah lagi pada sisa-sisa yang tadi. Right? Yeah. So, what is high in nitrogen? One, kopi kita tu, kopi yang serbuk tu yang kita dah rebus dan ni boleh dimasukkan, atau you add to your plant direct. It is good in nitrogen. Tea or whatever. And then kalau ada kekacang macam soya bean, sebab tu kalau pembuat baja yang komersial, baja organik komersial, dia ada formulasinya sendiri. Dan formulasinya should be fixed. Dia buat kajian, lepas tu dia dah dapat dia punya kandungan tu, dia dah tahu, tapi dia tak bagi tahu kita kan apa kandungan dalam tu. Itu yang a bit disadvantage. Dia tak tahu. Kalau kita kena percaya ya, kita kena try out lah bagus ke tak kan. Dia tak macam ni. Ini this is tegak. Ini kadang dia tipu juga. Sorry, bukanlah tipu, tapi dia kata formula dia ini. Tapi bila dia buat, dia longgok je kan. So, dia patutnya, of course, kalau dia betul-betul ya, yang bagus ya, producer, dia akan buat analisis batch by batch untuk menetapkan yang dia punya formulasi itu memberi satu konsistensi. Macam kimia, macam kita tak boleh konsisten sebab kita ambil aja apa yang dalam tu. Itu yang lain sikit. Dan of course kita kata egg dan telur itu dia susah nak dissolve tau. Tapi kalau you bakar dia sikit, dia tunggu, dia dissolve, yes, tambah vinegar, then dia akan dissolve. Dan kan lagi satu, of course yang Samri kata, kalau organik ni ada tai haiwan, ya, tinja haiwan. Yes. Tak boleh. Mati pun. No. If you buy your own compost, no animal poop, right? Itu dah najis kan, apa ni kan. So of course like China they use human pun kan, but no apa ni, dia pas satu sebabnya apa tak. Kadang orang masukkan, bukanlah kalau kita masukkan juga tak salah, tak ni dia akan juga halal juga, dia dah ditanahkan, but dia ada apa. Not just that, kalau kita pun our food what over contain. All bahan organik except kimia will also contain apa? Sama lelang tu. Right, mikro. Yang ni cuma yang baik, yang elok. Kita dah ni, dia dah mati dah yang tak elok sebab the way kita buat tu atau kita heat it up. Yang heating is a good thing. Dia ada apa? Salmonella. Makna dia ada parasites, also kan, cacing, parasite, patogen kepada yang membawa penyakit. So kita tak nak. Ya, yes, avoid putting all that. Ya, tapi tai ayam itself you boleh beli as baju organik, kan? Ya, tapi itu yang dah proses. Kalau kita ambil daripada reban, daripada ni, dia jangan kalau kita ada farm, letak je kan. Tapi eloknya kita campur dengan bahan tanaman lain yang sisa dan dia rebus sekali, right? Dan kita buat kompos lagi bagus sebab bila kita buat kompos, orang panggil hot kompos, ya, actually it is aerobic kompos. Bila aerobic dia ada udara, oksigen dan sebagainya, kita turn it baru jadi aerobic hot. Dia ada cepat. Actually dia anything yang mereput akan dengan oksigen. Kalau kita cuba bila you mow your lawn, ya, kumpulkan rumput tu kan, right? Put your hands in. Apa rasa? Panas. Ya, jadi dianya mengeluarkan haba. Kalau dia mereput dengan oksigen, udara. Yang kalau tak reput dengan udara, reput apa?
Apa opposite dengan aerob? Anaerob kan, tanpa udara. Itu yang kalau kita buat apa? Kita ajar tanpa udara. Ya, tapi kita ada control condition. Fermentasi. Itu. Tapi dia lain pula dia punya function, dia punya apa ni, fermentasi ni kadang dia juga mengeluarkan kalau kita tak membetulkan, dia jadi lebih masam. Dia asid dia tinggi, dia tak bagus untuk tanaman. So kita kena buat control, tak ada oksigen. Ya. Ya. So boleh tidak? Kita dah kupas ketosan. Air rebus, airnya air buat ikut rasa makanan. Tapi kulit-kulit tu air tapis, air blender. Ada orang kata dah tak ada zat dia sebab Skeleton tu apa? Mestilah organik juga. organik. So dia ada kalsium lagi, fosforus lagi. Yang tak, yang bila kita rebus, apa yang masuk dalam air tu yang senang melarut. Kulit dia macam mana nak melarut? Ya, apa yang boleh melarut tu like natrium, part of it, ya. Dia punya apa, mungkin a bit of magnesium, kalsium dia tak melarut sangat, kan? So ya, benda-benda macam tu je. Ataupun okey, yang tadi kita kata saya lupa. Yang trace element tadi apa? So yang makronutrient tadi M, P, K, C, A, M, G, sulfur, kalium, potassium. Right. Yang mikronutrient trace element apa? Yang diperlukan oleh kita dan juga tanaman. Trace element. Dia perlu juga kan klorin, cobalt, manganese, zinc. Kita perlu zinc juga kan? Tapi dalam amount yang sikit. That's why it's called micro. Dalam function dia pun adalah in your metabolic process, ya. Dia bukan sebagai part of your cell. Part of your cell tu nitrogen, all that. But dia adalah penggalak proses dalam badan kita dengan mikrofon. Ya, the metabolic reaction semua kan memerlukan fotosintesis dan sebagainya tu memerlukan trace element. Cobalt, manganese, apa lagi? Zinc, copper, iron, ya. Tapi kalau dia lebih, dia akan menjadi apa? Dia selalunya adalah kekurangan. Kita tak tambah pun tak apa, actually dia banyak datang daripada tanah. Kalau kita guna tanah, it comes from the soil itself, all this. Dan amount yang cukup untuk tanaman sebab dia perlu sikit sangat. Tapi if you have hydroponic, you have to add the trace element, right? A, B solution tu, ya, ya. So it can be also chlorine, cobalt, molybdenum, itu semua. Go back and itu you can Google juga. So yang bagusnya kalau organic dia dah complete, ya. Yang lagi satu yang bagusnya yang tak ada ni ialah bahan organik. Bahan organik ni banyak fungsi di dalam tanah. Tanah tu hidup dengan bahan organik. Kalau you ambil pasir, tak hidup, tak ada bahan organik. Ya, your water will go right through and dia tak ada struktur. Untuk memberikan tanah itu struktur, yang tanah dulu saya ada sebutkan, tekstur itu apa? Struktur itu apa? Tekstur itu kita tak boleh tukar. Dia datang daripada tanah tu, daripada batuan tu apa tu, sand, silt and clay. Itu teksturnya. Kandungan dia tu akan setiap kandungan tu akan memberi the texture kelas tanah tu. Dia sandy ke, dia clayy ke, dia silty, and the other one is what? Combination of the three and the best untuk pokok buat tekstur. Kombinasi dia. Kita ada silty clay,
sandy clay, sandy kan. Tapi yang bestnya ialah LOM. What is LOM? Loam. Yeah, so kita panggil loam. Loam makna dia kandungan dia sand dia tu macam 30%, dia lebih kurang sama. Kandungan siut dia cukup, kandungan clay dia cukup, kandungan siut dia cukup, dia apa orang kata kombinasi yang bagus. Rongga lah maknanya. Ya, kombinasi yang bagus akan menyebabkan apa di pora-pora pores, ya, ruang rongga. Tapi ruang rongga memerlukan dia menjadi struktur. Bila nak jadi satu, macam mana nak cantumkan sand tu dia halus, dia sebiji, ya, dia kasar. Clay kita tak nampak, kita memang halus sekali. So untuk menjadikan struktur tu dia perlu gam. Kalau banyak ada clay boleh juga jadi satu bahan yang untuk jadi bahan gam untuk menjadikan struktur. Makna daripada butiran asli dia, ya, yang kecil sekali tu, dia boleh cantum jadi lebih besar. Sebab tu kalau kita tengok tanah tu dia jadi macam ni kan, ya, sebab dia dicantumkan oleh clay. Sebab clay tu colloid, dia ada charge negative positive. Lagi satu ialah organic yang humus tadi tu. Humus tadi tu dia dapat menyatukan all that, dia menjadikan tanah tu betul-betul kan. Itu yang menyebabkan air boleh mengalir, air boleh dipegang oleh itu tanah. Okey. So ini yang bahan organik ni. Jadi kalau kita kalau kita tak tambah ni, dia akan reput hilang lah. Ya, jadi untuk kesihatan tanah, kita tanah sihat, kita tak sihat kan, ya, is the darker your soil is, makna dia ada banyak organic, which is the best. Okay. Bila tanah bakar dia dah jadi macam ni, baca mana Cik Zul suruh dia explain this, ya. Mana Cik Zul tadi? Dia suruh explain this, ya. Dia mengandungi arang. Ya, ini bukan tanah bakar. tanah bakar tu. Tanah bakar tu kadang warna merah pun dia kata bakar. So actually bila dia bakar, dia mengeluarkan oxide. Bila oxide tu is not that so good. Actually tanah bakar betul is where dia tambah organic and then dia bakar. Then organic tu menjadi abu. Abu tu adalah nutrien. Ya. Tapi yang separuh nutrien tu dia organic, ya. Dia masih ada organic, dia hitam. So kalau you beli tanah bakar yang gelap, that is better. Right? Dia mengandungi abu tu bagus juga sebab dia akan menggalakkan tanah tu pH dia masam atau asid. Tanah tu ada masam atau asid. Masam atau asid pula. Masam tu asid lah atau alkali. Tanah tu tak bagus alkali sangat, tak boleh masam sangat untuk pH, right? So pH tu perlu around 6 to 7. Kalau saya nak renew tanah yang kita dah guna untuk tanah pokok, tanah lama, boleh tak kita renew balik, refresh balik? Yalah, bagus. Tak wajib. Tapi kalau kita guna bahan organik, banyak dalam campuran bahan organik kan, you will realize that tanah tu dah sikit kan, dia mendak padat, kerana dia dah lembut, tambah lagi. That's how you will renew, tambah lagi bahan organik. Okay, kalau saya tanah tu, kalau ada sisa-sisa letak di dalam satu bekas, ya, tanah yang kita nak renew tu. Kalau kita ada sisa-sisa sayur, sisa apa ni, ataupun yang Dr. Hajar nak tunjuk untuk bayu bokashi punya pekerjaan yang indah tu, ya, dan kita masukkan dalam tanah tu, kita biar. Jadi kita allow dia untuk reput nutrien, masukkan dalam tu. Itu cara
jangan tambah air. Sebab sisa kita tu dah banyak air. Ya, kita tutup. Kita tutup pun boleh, tapi bila kita dah tambah layer atas tu biar tutup dengan tanah tu. Jadi sayur kita, sisa-sisa kita berapa tu tak kita dedah. Kalau tidak nanti dia flies lah, apa benda. Nanti ada animal. Okay. You want to ada apa masalah dan macam apa ni, setengah orang gunakan sabun kelapa. Ya, lagi satu yang katakan media tu dia ada tanah as one faktor media. So media tu of course majority tanaman kita ada tanah. Right? Kalau kita nak perluaskan lagi, nak jadi ada tanah. Tapi kalau kita tak ada tanah, kita nak dalam kulit, kan, boleh dalam air. Fertigasi pakai sabun. Itu medianya makna dia tak perlu keluarkan apa nutrient kita tambah ni. So sebab itu pakai sabun dalam fertigasi. Tahu apa fertigasi? Fertigasi itu macam daripada perkataan fertilizer irrigation. Fertilizer irrigation disambungkan dengan fertigation. Ya, makna kita bagi dia air to supply the nutrient, and then through pipeline or whatever, kan, ya. Tapi pokok tu perlu support, right? Perlu support untuk dia pegang ada akar, kan, dia pegang, ya. So therefore kita boleh juga masukkan dalam sabun tu. So dia buat daripada sabun. Macam bag tu kan, kan dia dan sabun. Ya, sabun tu hanya untuk pegang dia, and then tambah air, dan tu dia akan pegang juga. Kan? Kalau hydroponic, okay, ni different system kan. Itu fertigation system, and then kita conventional system ada tanah lah. Ya.